Boy. Boy. Baring, baring. Baring, baring. Baring. Main di dapur lagi kau kan? Nih, kotor kakimu nih. Balik badan. Balik lagi sini. Ayo balik lagi, balik, balik badan. Ayo. Nah, pintar. Kenapa kakinya? Balik. Balik badan lagi. Balik. Balik sini lagi. Sini. Ayo sini. Duduk. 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 Duduk, duduk. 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 Pintar. Duduk. Duduk, duduk. Pintar. Duduk. Duduk. Pintar. Duduk. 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 Pintar. Kucing petani. Sini. Duduk. Pintar. Duduk. Duduk, duduk. Si lurus kaki. Lurus.